Azalia. Awak tahu tak apa beza awak dengan ayam? Apa? Tak ada beza. Sebab apa? Ayam mencintai aku sepenuh hatiku. What? Kau kenapa ni? Kau tak kenal. Macam tak kenal je. Sabar, sabar. Dia tanya lagi tu. Bukan. Siapa bawa bunga mangga? Siapa bawa bunga mangga? Siapa bawa bunga mangga? Aduh, kan tak datang lagi lah. Boleh lah. Ketua operasi ni siapa? Nak kondang satu pasukan ni? Haa, cubalah. Pengalaman ni, pengalaman. Bang. FYP ni? FYP ni? Haa, ha. Besar masalah ni, tuan. Kau tak guna. What? Haa? Tuan, okey tuan. Untuk pintu masuk, Alpha kita ambil belah kiri. Bravo ambil belah kanan. Sebelum tergerak, bagi kata-kata semangat daripada team leader. Kita tumpaskan yang lain di dalam, tuan. Let's go. Yeah, go. Naik kereta lah, apa dah jalan kaki? Bang. Semangat sihat tuan. Latihan ini bukan latihan, ini betul-betul. Bang. Ini betul-betul bukan cobaan. Kenapa semua jalan kaki? Go. Alpha, bravo. In my car. Eh, dia belakang awak. Saya ada di depan tuan. What? Bang. Ini saya. Eh, kalau aku tumbuk leher kau kampung. Awak ni kenapa suka cuba pistol kamu saya tu? Saya dah lah lemah semangat. What? Bang, ajar sampai dah. Kita go. Bravo. Kita dipanggil. Siapa ni? Saya. Alright. Ha? Awak punya perlu berpada 10 lebih kena anggota. Hei, Pak. Wah, betul punya marah kawan tu, ya. Aku sabar. Jangan pijak kaki aku. Siapa dia pijak kaki aku sakit ni? What? Jangan pijak kaki aku. Pak. Kaki aku pelakak. Sakit. Tapi kau nak. Hei, mati kau ni kau. Bih mahal apa? Kakak kau. Eh, go, Prabu. Tuan, fikir apa tu, tuan? Pak. Ini tak masuk ni. Apa tu? Kita heal. Alpha heal. Prabu, 5, 4, 3, 2, 1. Go. Let's go. Tunggu. Jalan dengan gaya. Bang. Pergi ni. Mana boleh berserah. Ah, I got you, baby. CCC, minta keluarkan satu siaran media. CCC, rombakan sedang berlaku. It was at this moment that he knew. Bang. No! Bang. Ini saya rasa ni betul-betul pasal. Hey, buat. Sedap. Oh, hell no. Banyak kawan cakap dia memang laju. Bang. Bang. Apa pasal lawak ni? Saya nak selamatkan tuan saya kena. Bang.